Hai, hello, salam sejahtera Malaysia. Saudara-saudara, tuan-tuan dan perempuan yang saya amat hormati, terima kasih kerana terus bersama di dalam channel ini. Tuan-tuan dan perempuan, sebelum ini kita sudah mendengar di mana serangan yang diterima terhadap keluarga Rafizi Ramli. Serangan yang kita memang tolak, satu perkara yang kita memang tolak. Tidak pasti berkaitan dengan politika, berkaitan dengan masalah dalamankah, kita tidak tahu. Tapi kita memang menolak perkara ini. Tapi ada satu nama VVIP ataupun satu identiti yang berprofil tinggi yang disebut di dalam case ini. Saya pun agak terkejut. Tapi pada akhirnya Ismail Sabri sendiri telah tampil dalam satu kenyataan. Nah, saudara-saudara, saya tidak tahu Ismail Sabri terlibat atau tidak, ada dendam terhadap Rafizi atau terlibat dengan case ini. Tapi ini yang kita mau tahu kebenarannya. Ismail Sabri lapor polis lepas dikaitkan case anak Rafizi diserang. Bekas Perdana Menteri Ismail Sabri membuat laporan polis selepas dikaitkan dengan serangan terhadap anak anggota Parlimen Pandan Rafizi Ramli. Oke, baik, sebelum saya teruskan, saya perkenalkan kepada Anda. Ini adalah terapi imun. Produk ini adalah untuk mendidik, menyeimbangkan, dan meningkatkan sistem imun badan Anda sehingga mampu melawan berbagai jenis penyakit. Kepada Anda di luar sana yang mungkin sedang ada masalah penyakit berulang, sedang ada masalah kolesterol darah tinggi, kencing manis, dan macam-macam lagi penyakit yang ada. Kalau bukan Anda, mungkin saudara mara Anda. Inilah waktunya Anda untuk mendapatkan terapi imun, mendapatkan maklumat tentang transfer factor. Sekiranya Anda berminat, Anda boleh menghubungi saya di nomor yang tertera. Oke, baik, kita teruskan. Ismail berkata, Setiausaha Akbarnya telah membuat laporan polis bagi pihaknya di Ibu Pejabat Polis Daerah Dangwangi terhadap sebuah laman Facebook yang menerbitkan 2 artikel palsu dan berunsur fitnah yang mengaitkannya dengan insiden tersebut, serta satu skandal melibatkan sebuah syarikat swasta. Laporan juga telah dibuat kepada MC Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia dan Facebook supaya tindakan segera diambil terhadap laman serta pengendali atau pemiliknya, kata anggota Parlimen Perak. Keseluruhan kandungan artikel yang dimuat naik dalam laman FB tersebut tidak benar sama sekali dan berniat jahat untuk menjatuhkan reputasi serta nama baik saya. Saya mohon pihak berkuasa menjalankan siasatan terperinci dan mengambil tindakan tegas terhadap pemilik atau pengendali akun Facebook ini serta mana-mana pihak yang menyebarkan artikel tersebut. Saya juga telah mengarahkan peguam untuk mengambil tindakan undang-undang selanjutnya terhadap pihak terbabit. Ismail Sabri turut mengucapkan terima kasih kepada Rafizi yang sebelum ini tampil menjelaskan perkara itu di X. Terdahulu Rafizi mendedahkan perjumpaannya dengan pembocor maklumat sebelum anaknya diserang berkaitan dengan ahli pernikahan Farhash Wafa Salvador Rizal Mubarak. Rafizi sebelum ini membayangkan serangan terhadap anak lelakinya yang berusia 12 tahun dengan jarum suntikan di tempat letak kereta di pusat beli bola di Putrajaya. Mungkin ada kaitan langsung dengan pertemuan tersebut. Jadi saudara-saudara, apapun kita berharap supaya Rafizi dan keluarga selamat, tidak ada apa-apa lagi yang berlaku, dan kita mahu dalang utamanya ditangkap. Hai, hello, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Terima kasih kerana terus setia dan terus bersama di dalam channel ini. Saudara-saudara, tuan-tuan dan perempuan yang saya amat hormati. Setelah remaja dituduh membuli berkaitan dengan kes Zara, akhirnya
peguam kepada pembuli tersebut mendedahkan identiti mereka, bukan anak keluarga VVIP. Tapi saya telah menerima satu komen. Saya telah menerima satu komen dalam video yang saya buat sebelum ini. Komen ini saya nak share kepada Anda. Saya nak minta pandangan Anda. Hanya minta pandangan Anda. Komen ini berbunyi seperti ini. Kawan sekelas pegang IC cucu TYT, anak menteri. Sebelum ini kita sudah pernah mendengar berkaitan dengan satu kabar, berita yang menyebut pelaku ataupun dalang kepada kes kematian Zara melibatkan cucu TYT dan anak menteri. Tapi akhirnya menteri telah membuat kenyataan bahwa tidak ada anak yang bersekolah di tempat tersebut. Sekolah menengah kebangsaan agama yang dimana bersama-sama dengan Zara Khairina. Tapi komen ini berkata, kawan sekelas pegang IC cucu TYT, anak menteri. Kita tertanya-tanya, dari manakah maklumat daripada komen ini? Kalau benar pembuli tersebut salah satunya adalah cucu TYT, anak menteri. Mereka ini memang benar-benar memegang, salah satukah memegang IC sebagai cucu TYT, perkara ini perlu disiasat lebih mendalam. Tapi sudah disahkan oleh peguam sendiri bahwa mereka ini bukan anak VVIP. Itu adalah identiti yang sudah didedahkan. Walaupun ada di laman media sosial seperti TikTok yang berkata, komen-komen di dalam ruangan media sosial berkata, netizen mulai bersuara. Mereka kata pembuli itu kambing hitam. Mereka tidak mengaku bersalah. Mereka tidak mengaku bersalah sebab bukan mereka yang buat. Mereka hanya dibayar untuk dituduh. Nah, ada yang berikan pandangan sedemikianlah. Tapi pada akhirnya, kita sebagai rakyat Malaysia yang prihatin dengan nasib keluarga Zara Khairina yang ditinggalkan dan dengan kematian yang tragis ini, kita berada di belakang keluarga arwah Zara Khairina. Kita sentiasa melaungkan slogan Justice for Zara. Jadi pada akhirnya tuan-tuan dan puan, kita nantikan apa yang berlaku kepada pembuli ini. Kita nantikan apa yang berlaku kepada suspek utama, dalang utama kematian Zara Khairina. Yang penting kita memang mahu mereka ini diberikan hukuman yang setimpal.